Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata, peneroka Felda perlu memandang dunia sebagai pentas untuk memasarkan produk mereka dan tidak lagi bergantung kepada pasaran tempatan. Najib kata, untuk mencapai tahap antarabangsa itu, peneroka Felda perlu menggunakan teknologi tinggi, inovasi dan kreativiti dalam penghasilan produk mereka. Katanya, Felda tidak lagi boleh berada dalam lingkungan terbatas seperti dahulu, tetapi perlu bergerak ke depan untuk menguasai pasaran antarabangsa melalui penggunaan teknologi dan inovasi. Beliau kata demikian ketika melancarkan model baru projek pertanian bersepadu Sentuhan Kasih Felda di Felda Tengah 3 semasing hari ini. Projek pertanian bersepadu itu membabitkan 100 bilion generasi baru Felda bagi setiap projek pertanian dan ternakan yang dijalankan. Terdahulu, Najib melancarkan terminal bebas pengerang di Sungai Kapal yang menjadi tempat simpanan minyak mentah pertama di Asia Tenggara. Ketika berucap mengasmikan terminal itu, Najib berkata dialog Grup Berhad akan membuat pelaburan tambahan sebanyak RM16 bilion dalam tempoh 15 tahun bagi melengkapkan pembangunan keseluruhan tempat simpanan minyak berkenaan. Beliau berkata, pelaburan babit secara tidak langsung bakal menyaksikan keupayaan penyimpanan minyak mentah dan gas cecair asli bertambah daripada 1.3 juta meter padu ketika ini kepada 10 juta meter padu.